Assalamualaikum semua. Selamat kembali ke FTV. Hari ini kita nak sembang sikit lah tentang Tesla lagi sekali, kerana dalam 2 hari lepas mereka telah mengeluarkan penyataan kewangan mereka, iaitu pendapatan untuk suku kedua, dan kali ini menghasilkan keuntungan yang rekod, penjualan kereta yang rekod dalam keadaan di mana banyak syarikat kereta lain sedang mengalami kekangan bekalan microchip dan pelbagai-bagai masalah lain. Mereka kelihatan seperti tidak mempunyai sebarang masalah, dan ini akan membuatkan ramai-ramai lagi orang akan membencilah ataupun tidak menyukai syarikat Tesla ni. Dan kita tengok sebelum ni Toyota berkongsi sekejap dengan Tesla, menjadi pelabur Tesla, tapi sekejap je dah patah arang. Mercedes-Benz juga menggunakan perkhidmatan Tesla sekejap, tapi lepas tu patah arang. Kenapa? Kenapa ramai orang tidak boleh bekerja dengan Tesla, dan kenapa orang tak bersuka dengan Tesla ni? Sebab pertama saya rasa ialah kerana Tesla ni dia punya mission statement dia memang untuk kuburkan kereta ICE. Ini dia tulis dekat dalam dia punya website sendiri. Okeylah, sebenarnya dia kata dia punya mission statement ialah untuk menggalakkan anjakan sistem pengangkutan ke sumber tenaga yang lebih mesra alam. Tapi samalah tu, basically dia nak kereta-kereta yang tidak menghasilkan pencemaran dari exhaust. Ini akan membunuh kereta ICE. Dan dalam rancangan rahsia Elon Musk, dia mengatakan salah satu strategi penting untuk mendominasi industri kereta elektrik ni ialah dia perlu menghasilkan kereta elektrik yang mampu milik, supaya dapat menarik lebih ramai pembeli kereta ICE ke arah kereta elektrik. Ini memang satu rancangan jahat lah. Dengan menggunakan senjata kereta mampu milik ini, Tesla dikatakan mahu kereta elektrik menguasai 20% keseluruhan jualan kereta global pada tahun 2030. Ini bermakna lebih kurang dalam 20 juta kereta yang dijual pada 2030 ialah kereta elektrik semata-mata. Jadi langkah pertama mereka ialah untuk menghasilkan kereta yang akan menjadi buah mulut pembeli, iaitu Tesla Model S, di mana mereka telah berjaya menghasilkan sebuah kereta sedan 5 tempat duduk yang mempunyai pecutan yang mengalahkan supercar. Selepas tu mereka menghasilkan Tesla Model X, sebuah SUV yang juga mempunyai pecutan yang macam supercar. Jadi ini semua sangat berbeza dengan kereta-kereta elektrik yang ada sebelum tu. Kalau kita boleh ingatlah, kereta elektrik sebelum ni yang ada dijual ataupun ditawarkan kepada pasaran seperti GM EV1, Allahuakbar, memang. Dan kemudian Nissan Leaf, tak tahulah, ini semua kereta-kereta yang mungkin kurang menarik lah. Dan selepas mereka menghasilkan Model S dan Model X, mereka mahu menghasilkan kereta yang mempunyai separuh pula harga dia, iaitu Model 3 dan Model Y. Pada tahun 2021, iaitu separuh tahun pertama, mereka telah berjaya mendapat 386,000 pembeli untuk kereta elektrik ni. Dan kalau tak ada aral melintang, keseluruhan Tesla mungkin akan berjaya menjual 1 juta unit kereta pada tahun ini. Dan kebanyakannya ialah akan Model Y dan Model 3. Dan ini akan menjadikan Model Y dan Model 3 ini sebagai satu pesaing kepada BMW 3 Series, iaitu 3 Series ini kira kereta compact mewah yang paling laris di dunia. Dah berpuluh-puluh tahun BMW jaga pasaran nak dapat angka begitu. Tesla masuk tak sampai, Model 3 dan Model Y ni tak sampai 5 tahun, baru 3 tahun umur dah berjaya kejar BMW 3 Series. Jadi dalam tahun ini saja Tesla telah berjaya menurunkan harga kereta dia sebanyak sekitar 2%. Dan ini sebenarnya semua orang kata dia turunkan harga dia mesti keuntungan makin turun. Tidak, keuntungan semakin mencanak. Kerana apa yang telah berlaku ialah mereka sebenarnya telah berjaya mengurangkan kos penghasilan kereta sebanyak 10%. Macam mana dia boleh capai begini? Ini semua kita akan terangkan sebentar lagi. Dan jangan lupa, sekarang ni Tesla sebenarnya menghadapi masalah bekalan yang berkurangan. Permintaannya terlalu banyak di Amerika Syarikat. Dia punya waiting list panjang berbulan-bulan, sama dengan di Eropah. Dan ini menyebabkan mereka terpaksa memberitahu penjual di Eropah supaya jangan ambil lagi tempahan pasal kereta tak ada. Dan kita bayangkan kilang di Giga Berlin dan juga Giga Texas dikatakan akan mula menghasilkan kereta pada penghujung tahun ini. Jadi bila dua kilang ni mula menghasilkan kereta campur dengan kilang-kilang bateri yang mereka sedang rancangkan dan juga bekalan-bekalan bateri yang dia telah janjikan oleh pembekal-pembekal luar, Tesla dijangka akan boleh menghasilkan lebih daripada mungkin 2 juta unit kereta pada tahun 2022. Tahun ini 1 juta, tahun depan 2 juta. Tiap-tiap tahun angka jualan mereka dikatakan akan berganda ataupun hampir berganda sehinggalah tahun 2030, di mana mereka mungkin, kalau semuanya asyik berganda, mungkin sampai 20 juta kereta mereka boleh jual. Itu semua satu pie in the sky. Tapi sekarang ni realitinya mereka sudah pun mengejar
jenama-jenama besar dan ada yang sudah mengatasinya. Yang kedua ni cerita tentang pemanasan global lah. Jadi pemanasan global, setiap kali kita tengok berita, dia memang item yang penting lah. Kalau ada banjir besar je orang kata pemanasan dunia. Kalau ada gempa bumi pun salah juga pemanasan dunia. Kalau ada musim sejuk yang terlalu sejuk juga kesalahan pemanasan dunia. Kalau musim panas terlalu panas pun pemanasan dunia. Semuanya salah pemanasan dunia lah. Jadi ini yang menyebabkan banyak negara telah mengadakan had-had tertentu kepada pencemaran ni hadai yang dihasilkan oleh kereta ni. Kira sebanyaknya kira-kira exhaust lah, yang keluar benda-benda yang kotor lah. Jadi ini membuatkan mereka meletak had-had tertentu lah untuk penghasilan exhaust daripada kereta ni, had-had pencemaran ni. Dan kalau syarikat kereta tidak boleh mengawal had pencemaran mereka di bawah had tertentu tu, mereka akan terpaksa membayar denda yang sangat banyak. Dan alternatif untuk membayar denda ni ialah untuk berkongsi carbon credit dengan syarikat lain yang mempunyai carbon credit yang terlebih. Dan syarikat mana yang ada carbon credit terlebih kalau bukan Tesla? Kerana Tesla tidak menghasilkan satu pun kereta enjin ICE. Semua kereta yang dihasilkan ialah kereta elektrik. Jadi ini telah memaksa syarikat macam Fiat Chrysler untuk membayar beratus-ratus juta tiap-tiap tahun, dah bertahun-tahun, tak tahu berapa bilion dah dia bayar dekat Tesla, campur dengan syarikat-syarikat lain lagi di Amerika Syarikat dan juga di Eropah untuk berkongsi kredit karbon ini. Dan ini sebenarnya apa yang berlaku ialah syarikat-syarikat pesaing ni duk bagi duit kat Tesla, dan saya rasa kilang yang diorang duk buat sekarang ni kalau nak bayar dengan duit yang orang duk beli karbon kredit ni pun dah boleh dah. Jadi bayangkan apa hangin yang mereka dah kena bersaing dengan Tesla, bayar kat mereka untuk kredit karbon, dan mereka buka kilang lagi untuk meningkatkan lagi angka jualan mereka. Benda ni juga menjadi satu isu yang panas lah. Mereka cuba mengatakan bahawa Tesla mungkin tak boleh untung kalau tidak menjual karbon kredit. Kali ini mereka dibuktikan meleset lagi sekali lah, kerana pada suku kedua tahun 2021 tahun ini, Tesla telah berjaya mencapai keuntungan 2.8 bilion US dollar, dan daripada itu hanya 354 juta daripada penjualan kredit karbon. Dan tahap keuntungan ini, keuntungan kasar Tesla ni hampir 30% kadarnya. Ini satu kadar yang sangat-sangat tinggi. Kalau kita bandingkan dengan Toyota, Toyota mempunyai kadar keuntungan lebih kurang dalam 20%, kadar keuntungan kasar lebih kurang 20%. Dan Toyota ni dikira sebuah salah satu syarikat kereta yang mempunyai kadar keuntungan kasar yang tertinggi di dunia. Dan bila Elon Musk berkata beberapa tahun dahulu, dia sasaran dia ialah untuk gross profit 30%, semua orang geleng kepala. Dia kata susah nak dapat sampai 30%. Kalau tak percaya, awak periksalah dengan syarikat-syarikat lain. Dan saya tahu bahawa syarikat-syarikat macam kebanyakannya mempunyai gross profit dalam sekitar 15%, 10 hingga 15%. Toyota tu exceptional, dia tinggi 20%. Mungkin Volkswagen juga mempunyai tahap keuntungan kasar yang tinggi seperti Toyota. Pasal tu mereka sangat besar dan sangat punya banyak untung. Untuk sebuah syarikat kecil mencapai gross profit level yang begitu tinggi dalam masa yang begitu singkat, ini sudah tentu mengejutkan ramai orang, dan semua akan garuk kepala macam mana dia orang buat benda ni. Sebenarnya yang lebih menggerunkan lagi ialah keuntungan operasi Tesla kini berada pada tahap 11%. Kalau kita bandingkan dengan Toyota, Toyota pada satu masa dulu mempunyai tahap operational profit yang tinggi, 20 lebih, hampir 30%. Tapi sekarang Toyota punya operational profit hanya sekitar sejak 2008, dia jatuh. Sekarang Toyota punya operational profit antara 3 hingga 5% saja. So ini satu lagi benda yang membuatkan semua orang terkejut lah bila dia orang tengok kan. So bila dah operational profit setinggi itu, dan memang Tesla sudah pun boleh hidup dengan hanya menjual kereta saja, tak payah lagi regulatory credit dan business-business lain dia. Tapi sebenarnya Tesla punya keuntungan ini adalah hasil daripada dia punya approach ataupun falsafah dia. Sebenarnya untuk Tesla, of course kereta tu penting, tetapi apa yang lebih penting is the machine that builds the machine. Maksudnya kilang. Mereka menumpukan fokus yang sangat banyak untuk menghasilkan kilang yang cekap. Sebenarnya langkah ataupun pendekatan ni lebih kurang sama dengan pendekatan yang diambil oleh dua syarikat besar lah, iaitu Toyota dan Volkswagen. Kerana Toyota dan Volkswagen memang pakar dalam cara menghasilkan kereta pada kos yang paling rendah sekali. Tapi kali ni Tesla takes it to another level. Pasal untuk Toyota dan Volkswagen adalah kombinasi antara common parts dan juga production efficiency. Tapi sekarang Tesla fokus kepada production efficiency pada tahap yang baru yang tak pernah kita tengok. Dan salah satu benda yang mereka telah lakukan semasa ini ialah dengan menggabungkan
macam contohnya struktur belakang kereta ada mungkin dalam 60-70 komponen stamp metal, dah tukar jadi satu saja cast item. Dan ini dikatakan telah berjaya membantu mengurangkan kos yang 10% tadi saya cakap tu. Dan dalam earning call yang baru ni, Elon Musk kata sekarang ni dia nak hasilkan struktur depan pula menjadi satu saja. Struktur depan tu ada lebih daripada 200 komponen kalau tak silap saya, yang kecil-kecil kan, suspension turret, bagai-bagailah, crash member, semua macam-macam ni semua, semua nak tukarkan jadi satu saja casting. So bila dia tukar ni semua, jumlah bilangan robot ruang yang diperlukan dan stamping machine yang diperlukan semua akan berkurangan. Dan mengikut Tesla, katanya mereka boleh menggandakan angka penghasilan daripada setiap kilang. Kalau kilang orang lain saiz yang sama boleh hasilkan 1 juta, mereka boleh menghasilkan 2 juta ataupun lebih lagi daripada itu. Dan inilah satu lagi kelebihan Tesla yang semua orang tengah tengok dan tengok macam mana mereka nak dapat saingi. Yang ketiga ni, Tesla ni macam menggunakan teknologi alien ni. Orang tengok macam kata tak mungkin boleh buat macam ni, tapi dia buat bagi jadi boleh. Dan bila jadi boleh tu, ini juga membantu mengurangkan kos. Macam saya cakap tadi, teknologi gigacasting ni, gigacasting ni benda, bukan kata Tesla yang pertama menggunakan sistem casting atau besi tuang untuk komponen-komponen yang agak besar. Sebagai contohnya, syarikat Jerman BMW dan Mercedes-Benz dah memulakan agak lama juga. BMW E60, kalau you tengok dia punya suspension turret tu satu piece casting. So dah lama dia menggunakan, cuma dia orang tidak menggunakannya untuk menggunakan teknologi untuk menghasilkan part yang lebih besar daripada itu. Kerana untuk menghasilkan part yang lebih besar daripada itu memerlukan mesin yang sangat besar, casting machine yang sangat besar, dan mesin tersebut baru hanya dapat dihasilkan dalam tempoh setahun dua yang lepas. Jadi Tesla nampak je benda tu, dia terus ambil. Tapi giga casting punya mesin tu saja tidak cukup. Jadi mereka juga perlu mencipta alloy baru, alloy aluminium baru untuk membolehkan mereka menghasilkan satu alloy aluminium yang sangat cair apabila dalam bentuk cecair, untuk boleh ditekan ataupun dipam masuk ke dalam casting machine ataupun die tersebut dengan begitu cepat. Katanya mereka boleh memenuhi die untuk casting satu piece rear structure dalam beberapa microsecond, 1 hingga 2 microsecond. Jadi ini satu masa yang sangat pendek dan hanya boleh dilakukan apabila cecair tersebut hampir sama kecairan yang macam air. Ini satu teknologi yang sangat baru yang semua kita tak boleh buat, dan dia telah berjaya melakukannya kerana mereka telah menggajikan metallurgist ataupun pakar-pakar logam yang terbaik di dunia. Yang keduanya, kita tengok sekarang banyak syarikat telah mengalami kekangan production dari segi chip micro kerana bekalan berkurangan. Jadi apa yang berlaku, kebanyakan syarikat yang tunggu pasal dia tak boleh nak tukar chip micro tu dengan cepat, kerana bila nak tukar chip micro ni akan memerlukan software baru ataupun firmware baru untuk operate the whole system, nak kena integrate balik dengan all the operating system dalam kereta. Elon Musk kata mereka membuat keputusan untuk menukar chip micro yang mengalami kekangan bekalan, tak kata 8-9 chip ke, dan memerlukan masa 2 minggu sahaja untuk menulis semula perisian yang diperlukan. Ini satu jumlah masa yang agak pendek lah, kerana kita tengok Volkswagen bila mencuba menghasilkan ID3 lepas 1 tahun lebih masih lagi mempunyai masalah software. Dan yang lebih menggerunkan lagi, Tesla telah berjaya menghasilkan update untuk firmware tersebut dan boleh dikemas kini melalui over the air ataupun melalui sistem wireless. Dan ini sesuatu yang sekarang ni syarikat-syarikat kereta yang lain boleh update benda-benda mudah-mudah lah. Mungkin graphic interface, mungkin simple-simple software. Macam GM hari tu dia katakan dia telah update battery software pasal Chevrolet Bolt ada yang terbakar sebab battery dia overheat. So bila dia orang cuba cari masalahnya, dia katakan okey, mungkin perlukan different management, battery management software, itu kena perlahan sikit charging rate dan tak boleh melebihi certain percentage supaya battery tak overheat. So dia update kan. So itulah yang setakat yang boleh dilakukan oleh syarikat-syarikat lain. Tapi untuk Tesla, macam-macam benda yang dia dah update, termasuklah dia punya AI untuk autonomous driving. Satu lagi benda yang agak hebat lah Tesla ni, itu dia punya motor yang menggunakan magnet kekal. Yang ini sebenarnya kita tak faham pun apa yang pelik kat situ, sehinggalah seorang jurutera perunding kanan, Sandy Munro, dia ni memang pakar perunding dunia automotif dan juga aerospace. Dia kata satu benda yang dia buat, dia buka kereta dan tengok apa teknologi yang ada dalam tu, dan dikongsikan lah dengan orang lain yang nak beli laporan dia. Dan bila dia buka motor elektrik Tesla tu, dia kata pelik, kenapa dia aturkan magnet dia begini, dan bila dia cuba pasang balik, dah tak berfungsi dah macam sebelumnya. So ini sesuatu yang
lain lah. Macam teknologi alien tu, orang kata Elon Musk dan alien gelak-gelak, tapi memang setengah benda yang dia buat tu nampak macam tak tahulah mana dia dapat kepakaran. Engineer-engineer yang dia ambil tu memang cukup-cukup handal lah. Dan yang terakhir sekali ialah sistem AI untuk pemanduan tanpa pemandunya. Dan ini AI sekarang yang terakhir mereka hasilkan langsung, tidak menggunakan radar, so hanya bergantung semata-mata dengan kamera. Satu yang juga orang lain kata tak mungkin boleh dilakukan kerana semua orang menggunakan LiDAR, menggunakan radar, macam-macam lagi ancillary sensors untuk membantu kamera. Tapi Tesla kata tak perlu tu semua, harut kita kamera semata-mata. Dan sekarang ni sistem tersebut adalah antara yang paling canggih yang wujud dan boleh mengatasi ataupun mengharungi simpang, lalu nak manage, nak elak halangan orang melintas, dia boleh nampak di celah-celah kenderaan orang melintas pun dia boleh nampak, kenderaan keluar mengejut dia boleh mengelak, dan macam-macam lagi benda yang dia boleh lakukan sehingga berjaya mengurangkan kadar kemalangan kereta Tesla kepada start-start saya untuk kereta yang tidak mempunyai full self-driving dalam 2 juta kilometer untuk setiap satu kemalangan. Kalau yang menggunakan full self-driving walaupun pada masa itu tidak diaktifkan, kadar kemalangan terjatuh hingga ke 4 juta lebih kilometer untuk setiap satu kemalangan kereta Tesla. Ini satu teknologi yang sangat canggih yang orang lain belum, masih sekarang baru nak memikirkannya. Volkswagen baru saja buat pengumuman bahawa masa depan ialah elektrik, ialah software. Benda-benda ni baru sekarang nak dibangun, sama dengan Toyota baru nak bangunkan benda ni. Dia orang dah mula dah 3-4 tahun and they already ahead and they already have all their millions of cars on the road sending back data and they training their supercomputer to train their AI. They're so far ahead, kita tak tahu sama ada orang lain akan boleh mengejarnya. Sekarang yang boleh kejar mungkin Google lah dengan dia punya Waymo. Itu satu yang kita nampak mungkin. Ada satu lagi syarikat bernama Comma AI, George Hotz. George Hotz ni seorang hacker dan dia menjual satu device yang rupa macam handphone, yang itu dikatakan bila cucuk dekat komputer kita boleh menjadikan kereta kita tidak memerlukan pemandu. Dan yang terakhir ni satu lagi lah yang buat orang geram, dah lah dia dominate the electric car industry. Tesla juga mendominasi sistem ngecas kerana dia mempunyai rangkaian mengecas yang paling hebat di dunia. Dan rangkaian mengecas dia berata-rata ada. Dan kalau kita tengok semua review kereta elektrik, semua akan cakap kalau kita kira charging punya convenience, semua akan beli Tesla. Sebabkan mudah dan cepat. Dan sistem dia banyak dan tak selalu rosak. Bila pergi ada aja. Dan ini mudah, macam orang lain mungkin nak kena punch in pin, tak payah. Untuk Tesla, datang dekat, buka, cocok kereta dan pengecas tu akan handshake dan sort out the details in the background. Dia tak payah risau apa-apa. So ini adalah satu benda lagi yang memeningkan kepala semua orang lah, pasal Tesla juga fokus dengan begitu banyak dengan teknologi bateri ya. So antara benda yang dia sedang lakukan sekarang ialah mereka menghasilkan pack bateri bersaiz gergasi untuk grid. Dan ini adalah satu lagi langkah yang dilakukan oleh Tesla untuk membantu anjakan ke tenaga lebih hijau. Dan ini yang dijangkakan oleh penganalisa bahawa business power ni, business bateri dia akan menjadi lebih besar daripada business kereta dia. Dan sekarang ni business kereta dia pun sudah cukup menggerunkan. Bayangkan pula nanti business bateri itu masuk dan business AI tadi masuk dan business charge tadi masuk. Kerana sistem pengecas Tesla ni sangat hebat, ramai orang meminta untuk menggunakannya, berkongsi dengan dia, dan dia telah buat keputusan untuk membenarkan ini diguna oleh jenama-jenama lain. Cuma untuk jenama-jenama lain ni dikatakanlah Tesla akan mengecas mengikut masa yang diperlukan untuk mengecas kereta. Dia tak kira hampa ambil banyak mana kuasa, dia nak kira berapa lama. Kenapa dia buat macam tu? Pasal antara benda yang paling leceh sekali ialah bila sampai orang nak guna benda tu dan lama nak tunggu dia habis. Ini untuk kereta elektrik lah. Jadi dia pasal teknologi dia mengecas dia ala-ala laju, Tesla boleh mengecas kereta dia dengan pantas. So dia tak nak orang lain nanti masuk guna sistem dia tu hogging the space lah, ambil masa lama dan susah orang lain semua nak kena tunggu. Jadi ini akan salah satu lagi benda yang akan menyebabkan sebenarnya syarikat-syarikat lain. Kalau you kata you ada Ford ke, you ada Porsche ke, you ada Mercedes, and you masuk, you nak charge kat Tesla punya supercharger, you kena charge lebih banyak lebih. Sebab kereta you mungkin slow dalam charging. Kalau kereta you slow dalam charging, nanti you sakit hati, dah lah you pakai brand orang lain punya untuk charging, you bayar kereta you mahal-mahal, lepas tu you kena bayar lebih pula untuk charging, nanti lama-lama apa akan jadi? Lama-lama nanti saya rasa kalau dia orang tak cepat nak betulkan keadaan ni, orang pakai lari pergi Tesla nanti, walaupun dah mula beli dengan jenama lain. So ini pelbagai-bagai apa nama perisai yang Tesla telah naikkan yang membuatkan mereka
sukarlah untuk diserang. Ini saya rasa menyebabkan ramai orang berasa begitu tak puas hati juga dengan Tesla. Kenapa saya kata orang tak puas hati dengan Tesla? Semua terutamanya Wall Street, kalangan bila hari Tesla mengumumkan untung rekod ni, nilai saham ni sebenarnya turun. Macam mana boleh turun? Kita pun tak faham. Sebenarnya rekod saham keuntungan untuk suku kedua tahun 2021 ni adalah 20% lebih tinggi daripada suku pertama 2021. Kalau dibandingkan dengan suku kedua tahun 2020, ianya ialah 198% berbanding. Maksudnya hampir dua kali ganda daripada keuntungan yang mereka dapat jana semasa suku kedua 2020. Ini memang benda yang sedang berlaku. Bukan saja saya nak cerita pasal Tesla ni kenapa, pasal saya nak tunjukkan bahawa anjakan itu sudah berlaku dan kita kena bersedia. Dan saya berharap kawan-kawan lain dan syarikat-syarikat kita lain dapat bersedia, tak nak tersadung last minute ni, dah nak sampai dah finish line. Pasal kalau kita semua orang jatuh tak boleh lawan Tesla, boring lah semua kereta Tesla je. Kita nak semua orang berjaya. Jadi saya duk buat macam ni bukan kata kita nak bagi apa benci kat kereta IC, tak. Kita nak kena kejar, push everybody supaya semua orang boleh bersaing dengan Tesla. Kalau tidak, nanti boring. Satu jenama aja mendominasi. Kalau kita tengok, banyak cerita sci-fi in the future, semua benda nampak sama. Pasal mungkin lah ini yang berlaku. Satu syarikat aja dominasi. Tak banyak variety. Kan? So, kita tak mau macam tu. Star Trek, baju semua sama. Kereta semua sama. Tak mau. Okay? So, semua orang, jom. Kita kena cepat. Cepat dalam transition ini. Dan cari teknologi yang terbaru. Malaysia termasuk sama. Syarikat tempatan kita, Pro2, Proton, kena buat benda dengan cepat. Kalau tidak, nanti oleh akan masuk ambil rumah kita. Bukan nak bagi takut, saja nak cerita. Okey, kalau awak suka video ni, tolong tekan butang like dan kongsi dengan kawan-kawan kalau ada manfaat. Dan juga tolonglah kita sikit, tekan butang subscribe dan juga tekan butang loceng kerana ini sangat membantu kita. Like tu sangat membantu juga. Okey, Komando Malaysia, Pemuda Berhemah. Kita jumpa lagi, insyaAllah.